Ah, ini apa, Rok? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kasih alam lagi ni. Ni Y suku ni kita dah tukar signal dia 2 biji belakang. Ni tapak relay dia kita nak kena tukar relay lain, kena modify sikit lah. Cover tak nak bagi masuk air. Okey, ni kita tengok ni relay lama dia. Relay lama dia soket dia lain sikit. Yang relay baru ni dia tak ngam, jadi kita kena modify lah. Sekejap lagi kita tengok Puat buat dia punya modify kepala dia biar masuk cantik. Ini kaki dia lain ni. Barang ni beli dia satu set RM30. Relay, signal 2, cover tutup lubang tu. Kalau tak tukar relay ni, bila pasang signal kiri ke kanan ke, dia berkelip laju. Macam rosak pula. Kalau dah tukar relay baru dia elok. Tapi kalau tak tukar relay, dia punya lampu signal yang 4-4 hazard tu elok pula. Puan dah sambung 2 wayar dekat depan soket soket lama keluar, siap dengan klip. Sama saiz yang klip tu sama saiz yang masuk dekat ujung pin relay yang baru tu. Tu dia tengah nak bakar bagi melekat kuat sikit lah, bagi tak masuk air lah. Nampak je macam senang je kan. Tadi nak buat tadi berjanggut jugalah nak siapkan tu. Dah siap cucuk keluar macam tu. Ni nanti yang wayar tu sambunglah dekat relay baru tu. Tengok kalau ada masuk kan. Yang tu yang soket asal lah, masuklah situ. Korang jangan buat sendirilah, hantar kedai lah. Bagilah kedai motor cek makan juga. Esok tak ada kedai motor kan, susah pula korang. Okey, dah siap dah tu. Ni Puat nampak ha, dah boleh balik dah. Ni tengok barang stok dia. Ni buat baliklah barang-barang lama, simpan kot lain kali nak tukar, nak pakai balik signal asal. Okeylah, cik pergi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.